قال الحديث العاشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا وإن الله أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين فقال تعالى يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء يا رب يا رب ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام فأنى يستجاب له رواه مسلم. Hadis yang ke-10, baik dan halal adalah syarat diterimanya doa. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Maha baik dan tidak menerima kecuali yang baik. Dia memerintahkan orang-orang mukmin sama seperti yang diperintahkan kepada para rasul. Dia berfirman, hai para rasul, makanlah makanan yang baik dan kerjakanlah amal soleh. Surah Al-Mu'minun ayat 51. Dia juga berfirman, hai orang-orang yang beriman, makanlah makanan yang baik yang kami berikan kepada kalian. Surah Al-Baqarah 172. Lalu Rasulullah bercerita tentang seorang laki-laki yang menempuh perjalanan jauh hingga rambutnya kusut dan kotor. Ia menadahkan kedua tangannya ke langit seraya berdoa, Ya Rab, Ya Rab, sedangkan makanannya haram, minumannya haram, pakaiannya haram, dan ia kenyang dengan barang haram. Bagaimana mungkin doanya dikabulkan? Hadits riwayat Muslim. Tamam, arah hadis ini ia menyambung daripada hadis tadi yang al-halalu bayyin wal haramu bayyin. Ini ia akan menerangkan lagi ataupun ini melengkapkan hadis itu tadi. Ya, Nabi SAW memulakan hadis ini dengan satu kaedah umumnya, innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu tayyib. Artinya ia bagus, ia baik. Apa maksud tayyib di sini bila mana dinisbahkan kepada Allah Ta'ala? Artinya Allah Ta'ala tersuci atau tersuci daripada segala kekurangan. Atau maksud tayyib di sini. Artinya bila mana kita ni mengatakan Allah Ta'ala tayyib, bagus, baik, dari segi apa? Dari segi Allah Ta'ala itu terpelihara dan tersuci daripada segala kekurangan, segala cacat celak. Nada. Ini berdasarkan kepada hakikat bahawa Allah Ta'ala itu Tuhan dan pemilik sekalian alam. Sebagai Tuhan dan pemilik sekalian alam, maka mustahil untuk Allah Ta'ala itu bersifat dengan mana-mana sifat kekurangan. Okay. Dan Allah Ta'ala yang maha baik ini, yang terpelihara dari segala kekurangan ini, ia tidak akan menerima dari segi amalan hamba-hambanya, kecuali apa-apa yang baik juga. Okey, bila mana tadi menisbahkan baik ini, arah amalan hamba tu apa maksudnya? Maksudnya dari segi amalan itu terpelihara dari segala perkara-perkara yang boleh membatalkan amalan itu, satu, atau perkara-perkara batin yang boleh menyebabkan amalan itu ditolak. Okey, artinya amalan ini ada dua level. Level pertama ialah level sah batal, sembahyang contohnya. Level pertama ialah sah batal dulu. Artinya mesti kita ni sembahyang ngam seperti mana yang dituntut oleh Allah Ta'ala dari segi menepati segala syarat dan rukunnya. Itu level pertama. Artinya level pertama ni yang menentukan sah batal. Lepas level satu lepas, artinya sah sembahyang kita ni, maka baru termasuk level 2. Level 2 ni lebih khusus lagi. Diterima kah tidak diterima Allah Ta'ala. Dan diterima sama tidak diterima ni, ia bergantung lagi selain daripada sah batal, ia bergantung juga kepada adakah ia terpelihara daripada perkara-perkara yang menghalang diterimanya amalan dari riya, takabur, ujub dan lain-lain. Dan semua ni bergantung arah satu sifat, iaitu ikhlas. Dan ini membawa tadi balik kepada hadis pertama, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kenapa? Sebab innallaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Artinya amalan-amalan kita ni tu tidak akan diterima oleh Allah Ta'ala melainkan kalau sudah terpelihara daripada segala kekurangan-kekurangan dan kecacatan-kecacatan yang menyebabkan amalan tadi ditolak. Riya contohnya, kita ni membuat amalan untuk memperlihatkan arah orang. Takabur, tani masih membuat amalan dengan rasa sombong. Kita ni fikir tani lebih baik daripada orang lain dengan amalan tani contohnya. Ujub, tani rasa kagum dengan diri tani. Gila ragat aku tu contohnya. Baik aku ni. Ataupun contohnya contoh bagi ujub dan perkara yang boleh menyebabkan amalan tadi itu ditolak oleh Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala tu maha baik, ia terpelihara daripada segala kekurangan dan ia akan menerima amalan melainkan yang terpelihara daripada segala kekurangan. Yang ini amalan yang ikhlas, amalan yang sah. Artinya ia dari segi hukum fikihnya ia sah dan ia ikhlas kerana Allah Ta'ala semata-mata. Sekali
terus masuk kepada makanan. Wa innallaha amara al-mu'minina bima amara bihil mursalin. Dan Allah Ta'ala yang memerintahkan bagi kaum mukmin, orang-orang beriman ini seperti mana yang diperintahkannya para rasul. Apa bendanya? Maka Nabi SAW membaca ayat ini. Pertama, perintah Allah Ta'ala Rasul. Ya ayyuhar rusul, kulu minat tayyibati wa'malu salihah. Wahai para rasul, makanlah daripada yang tayyib dan buatlah amal soleh. Makanan yang tayyib di sini, artinya makan daripada yang tayyib, apa maknanya? Yang al-halal. Makanan yang halal, yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan daripada makanan ataupun minuman yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tayyib di sini itu tu yang ia punya maknanya halal, bukan nyaman. Bukan nyaman. Sebab Al-Imam Al-Munawi dalam syarahnya arah hadis ini, ia dalam bahasa Arab, tayyib ini boleh dipakai sebagai makanan yang nyaman. Artinya kalau kita ni at-ta'amu tayyib boleh difahami sebagai makanan yang nyaman. Tapi para pensyarah hadis kitab ini akan beritahu yang tayyib di sini, dan dalam kitab tafsir juga beritahu bahawa tayyib dalam ayat ini ialah halal. Kalau maknanya nyaman, ada makanan yang nyaman ini yang tidak halal. Dan Imam Al-Munawi ia datangkan contoh daging khinzirnya. Malah dalam syarahnya itu yang mengatakannya aladzul lahmi alal itlaq al-khinzir. Daging yang paling nyaman secara mutlak ialah daging khinzir. Nyalah, anda pulang tahu. Tapi ala kulli hal, tayyib di sini maksudnya halal, walaupun ia nyaman. Dan apa-apa yang nyaman tapi tidak halal, ia bukan tayyib. Cuma tu. Artinya tayyib di sini lebih kepada halal. Makanan itu disuruh ataupun dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah Taala menyuruh para rasul untuk makan daripada yang halal, thayyibat. Dan dalam ayat yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan lagi, ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Wahai orang yang beriman, makanlah daripada apa-apa yang thayyib, daripada apa yang kami rezekikan kepada kamu. Apa-apa yang halal maksudnya. Artinya apa di sini? Rezeki yang halal dan yang haram. Rezeki kita masih rezeki. Orang itu contohnya makan daripada hasilnya menjual dadah. Adakah itu rezekinya? Rezekinya. Tapi adakah rezeki itu rezeki halal? Tidak, rezeki yang haram. Jadi rezeki ada dua. Rezeki ini basically adalah apa sahaja yang dengannya orang itu survive hidupnya tu. Makanan, minuman, atau semua rezeki. Ataupun apa sahaja nikmat lah yang dibagi arahnya. Tapi rezeki ada yang halal, ada yang haram. Jadi Allah Ta'ala memerintahkan kita ni untuk mengambil daripada rezeki yang halal. Macam di sini. Ya ayyuhallazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Tadi diperintahkan oleh Allah Ta'ala untuk mengambil, makan daripada rezeki yang halal sahaja. Dan kemudian selepas Nabi SAW memberitahu mengenai kewajipan makan yang halal ni, ia menyebutkan mengenai keadaan seseorang lelaki, seorang pemuda. Ya, summa dzakara rajula. Ia menyebutkan keadaan seorang lelaki ni. Yutilus safar. Ia dalam keadaan musafir yang sangat-sangat panjang. Kenapa signifikan sifat ini? Sebab di antara asbab mudahnya diterima doa orang itu, dijawab oleh Allah Ta'ala ataupun dikabulkan oleh Allah Ta'ala ialah kalau orang itu sedang berada dalam keadaan musafir. Artinya kalau orang itu berada dalam keadaan musafir, dalam sebuah hadis yang lain, maka itu di antara asbab cepatnya diterima doa orang itu. Maka orang ini, ia bukan sahaja musafir, malah ia yutilus safar, musafir yang sangat panjang. Ash'ath aghbar, rambutnya kusut masai. Ia punya pakaiannya habis nyorang berdebu. Ini pun di antara asbab yang disebutkan dalam hadis yang lain sebagai asbab cepatnya dikabulkan doa orang itu. Yakni orang itu nyorang dalam keadaan yang jarih, dalam keadaan yang sangat-sangat menderita. Bila mana orang itu makin sempit keadaan orang itu, makin sempit ia punya keadaan dan kehidupannya, pada mana ketika ia berdoa dalam keadaan itu, maka akan lebih mudah Allah Ta'ala untuk menjawab doanya itu. Orang ini okey. Yang pertama ia musafir. Musafir itu musafir yang panjang. Walaupun musafir yang panjang, ia lagi dalam keadaan yang jarih. Rambut kusut masai. Ia punya keadaannya berdebu. Yamuddu yadaihi ilas sama. Ia mengangkat tangannya ke langit. Dan mengangkat tangan ke langit ini pun salah satu asbab juga Allah Ta'ala mengabulkan doa hamba-hambanya. Artinya dalam sebuah hadisnya Nabi SAW, Allah Ta'ala indah maunya bila mana hamba tu mengangkat tangannya ke langit, ia pulang dengan tangan kosong. Atau dalam sebuah hadis yang lain. So ini salah satu sifat lagi yang menyebabkan ataupun faktor di mana doa orang itu terkabul. Mengangkat tangannya ke langit. Lalu ia mengatakan, Ya Rabbu, Ya Rabb.
ia menyeru kepada Allah Ta'ala, kepada penguasa sekalian alam dengan nama Rabb. Ya Rabb, Ya Rabb. Dan ani pun juga di antara faktor yang boleh menyebabkan doanya diterima bila mana ia menyeru kepada Allah Ta'ala. Artinya terkumpul dalam pemuda ni hampir semua faktor yang orang memungkinkan doanya tu diterima. Artinya mun orang ni kan, ataupun mun ada orang yang kan confirm diterima doanya siapa, ni orang ni. Pasal terkumpul arahnya faktor-faktor yang banyak yang menyebabkan doanya itu diterima oleh Allah Ta'ala. Sekalinya Nabi SAW-nya, wa mat'amuhu haramun, wa mashrabuhu haramun, wa malbasuhu haramun, wa ghuziya bil haram. Sedangkannya orang tadi ni, yang terkumpul dalamnya banyak faktor-faktor besar diterima doa, dalam keadaan makanannya daripada sumber yang haram, minumannya daripada sumber yang haram, pakaiannya daripada sumber yang haram, dan ia kenyang dengan sumber yang haram. Apanya Nabi di ujungnya? Fa'anna yustajabu lahu. Fa'anna yustajabu lahu ni, macam boleh orang ni kan dimustajabkan doanya. Artinya, ia uslub yang menunjukkan kepada kompom indah. Kompom indah kan dijawab ni orang ni doanya. Bayangkan orang ni, ia telah memenuhi kriteria-kriteria yang utama dijawabnya doa. Tapi semata-mata pasal ia makan daripada, ataupun ia makan benda yang haram dan memakai pakaian yang haram, itu mencukupi, sebutin itu cukup mencukupi untuk menafikan semua asbab yang lain. Menunjukkan kepada kritikalnya makanan yang halal ni, arah seseorang itu. Hatta doa yang dalam sebuah hadisnya Nabi, doa mukhul ibadah. Doa itu ialah ibadah yang paling utama. Artinya ia punya isi utama ibadah. Hatta doa, dan orang yang berdoa tu memenuhi kriteria-kriteria dijawabnya doa yang banyak, selagi mana ia makan daripada sumber yang haram, maka doanya akan diterima oleh Allah Ta'ala. Ini aplikasi daripada kaedah tadi, Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Sungguhnya Allah Ta'ala tayyib, ia tidak menerima apa-apa melainkan yang tayyib jua. Jadi di sini bila mana cuma tu, ia menunjukkan ataupun ia memberitahu kita ni bahawa perlunya untuk kita ni berwaspada dalam hal ihwal halal dan haram. Sebab macam yang kita ni tadi mendatangi perkara yang haram ni, terutama tah lagi makanan dan minuman, perkara-perkara yang kita ni masukkan dalam tubuh badan kita ni, itu antara faktor besar yang memberi kesan arah hati kita ni. Dan bila mana hati kita ni tu rusak, macam hadis yang tadi, rusak terjua segala kita ni punya tubuh badan. Dan dalam sebuah syarah bagi hadis ni, Imam Al-Munawi, kalau tidak silap, ia menyebutkan apa rahsia kenapa macam mana boleh orang ni disebutkan macam mana boleh daripada ia makan haram ke diterima doa. Sebab macam mana? Doa tu apa bendanya? Doa tu ialah ucapan. Dan ucapan ni timbul ataupun ia sebagai cerminan daripada hati orang itu. So, kalau tadi mengatakan bahawa ucapan itu adalah cerminan daripada hati, dan hati orang itu kotor dan rusak, maka artinya doanya pun kotor dan rusak. Sedangkan Allah Ta'ala tidak menerima apa-apa yang rusak. Allah Ta'ala menerima apa yang tayyib sahaja. Maka sebab itu, orang yang makan daripada sumber yang haram, ataupun ia punya pakaian dari sumber yang haram, itu menjadi penghalang daripada doanya itu diterima. Ini kaedah syarak lah. So, bila mana mengetahui perkara itu, maka mesti bertambah-tambah lagi kewaspadaan kita ni kepada benda yang haram. Atau membawa tadi kepada hadis yang tadi. Artinya, man ittaqa syubuhat, man waqa'a fi syubuhat, waqa'a fil haram. Siapa yang terjerumus dalam syubuhat, maka lebih senang untuk ia terjerumus kepada yang haram. Artinya, di sini menunjukkan kepada kita ni bahawa signifikannya mendatangi benda yang haram itu kepada keseluruhan diri kita ni sebagai seorang mukmin. Sehingga orang mukmin yang benar-benar beriman kepada Allah Ta'ala dan taat dan patuh kepada Allah Ta'ala dan benar-benar inginkan akhirat, di antara perkara yang sepatutnya diambil perhatian baginya ialah untuk menjauhi benda-benda yang haram ni, dan malah untuk menjauhi benda-benda yang, ataupun untuk meninggalkan benda-benda yang syubhat, supaya ia terjatuh ke dalam yang haram. Kerana demi yang terjatuh ke dalam yang haram, maka habis rusak hatinya. Bila mana habis rusak hatinya, habis rusak segala tubuh badannya. Mun habis rusak tubuh badannya, dan
ia akan diterima Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat nanti. Nauzubillah min zalik. Cuma tu. Artinya itu kaedahnya. Itu kenapa hadis ini dimasukkan Imam Nawawi. Ia pelengkap kepada hadis yang tadi, yang al halalu bayyin wal haramu bayyin.